Pak, itu seluruh wajah. Then primer, this one is primer. Okay, banyak mana kita nak apply primer ni. Okay, primer macam saya kasi tunjuk juga, sikit je. Okay, nampak ni, kau tengok ni. This is my Lia Pore Invisible Primer. Sikit ni je. Nampak tak? Satu dot tu. Okay, mana nak tampuk? Okay, kita letak dekat kawasan, kalau boleh kawasan yang pores. Macam kat ni dekat sini pores, dekat hidung, dekat dahi, dekat dagu. Macam sama macam pakai fragrance serum juga. Dan dia sapu rata dekat bawah mata ni kan, sebab ada line, so kita sapu lebih sikit. So once sapu, once you sapu Pore Invisible Primer ni, you terus akan rasa macam wow, amazing, macam ajaibnya. Sebab dia akan rasa terus lain tau. Dia macam you punya skin akan jadi lembut, ha, dia terus akan rasa lain. Nampak tak, kami punya parut banyak lagi. Parut cuma muka fresh lah sikit. Okay, pakai primer. Dia tak ada apa-apa colour. Dia tak ada colour, dia tak ada apa-apa, apa ni, colour semua kan. Okay, then you pakai Violet Treatment Foundation. Sebenarnya kami punya foundation dia dah nak habis. Kami punya foundation dah nak habis. So macam aku pun nak ambil kat office malam. Ada lagi lah nyawa-nyawa ikan ni. Satu kali picit je. So aku pergi seluruh wajah. Nampak tak, dia mudah sangat nak blend my lipstick foundation ni. Sebab walaupun kita kat Mila biar lama kat muka, tapi dia mudah nak blend. Mula-mula mungkin akan cerah sikit ke tak apa pakai, tapi percayalah lama-lama nanti dia akan follow you punya skin colour. Dia akan auto-tone. Okay, mula-mula sapu ni kan nampak macam cerah je, tapi lama-lama nanti dia akan okey, dia akan pergi blend you punya skin. Sapu. Okay, then Kak Amy nak pakai this one is Orchid. Orchid as a blusher. Belah dulu. Sebab dia macam cepat ni, so kita kena buat satu-satu tau. Bawa dia sampai bawah mata. Orchid ni warna natural kalau you jadikan blusher. Natural sangat. Then nampak tak beza dia? Sebelah lagi. Cuma tak banyak tau. Memang kat ni ada satu orchid ni memang untuk pipi je. Bawa je ke hidung tu. Okay, so nampak tak bila kita pakai apa ni, blusher yang kata cecair macam ni, dia akan lagi senang nak blend dan nampak sangat natural. Okay, then lepas pakai blusher, and ni baru Kak Mia akan pakai loose powder sikit. Loose powder tu penting juga sebab untuk tutup garisan bawah mata. Kak Mia pakai loose powder by apa ni? Lupalah nama dia. Laura Mercier. Okay, cara nak apply sikit je, okay, loose powder dengan banyak. Ambil sikit macam ni bawah mata. Terus dia nampak debu macam tu bila pakai loose powder. So bawah mata je lah yang penting. Dan yang kat lain, ratakan je. Ambil sikit rata, macam just bagi apa ni, tak tak basah-basah muka. Tapi kat ini, ada orang yang memang suka glowing-glowing. Kalau kat ini, Kak Mi suka macam ni. Kak Mi suka matte. Kak Mi tak suka nampak basah.
Kalau dia pakai dia powder sikit, tebu sikit lah. Okay. So siap. Lepas tu macam mana dengan mata? Okay, mata pula. Okay, biasanya letak bar tetap. Bar tetap. Okay, kena ada brush. Okay, kita brush. Bar tetap ni you buat macam ni tau. Nampak tak? Lepas tu you blend. Kan? Ni macam makeup simple-simple. Kalau you nak dia glitter-glitter, you letaklah glitter sikit lepas pada tu. Buttercup. Tapi buttercup ni bila dekat mata kan, macam mana pink-pink bila dia finish. So you blend dia sampai kat atas. Okay, blend. Haa, nampak tak? Okay, macam tu lah, dia macam natural sangat. And then kita pakai mascara. Okay, dah siap dah now. Kita nak pakai lip ni. Lotus. Kita pakai Lotus hari ni, tengok. Dah kena dah mascara. Kena tukar ke tudung lain lagi. Lotus. Ni paling favourite warna Lotus ni sebabnya dia tak terang sangat dan juga tak pucat sangat. Lotus tak payah mix dengan apa-apa pun dah cantik. Ada bukit dah nak ke? So this is Lotus. Tengok kan, first kita pakai Mylia Focus Serum dulu. And then next kita pakai Mylia Pore Invisible Primer. Okay. And then third kita pakai Mylia Treatment Foundation. And then lepas tu kita pakai Mylia Lip Matte as a blusher dan juga mata. So ready untuk simple-simple makeup, okay? So dapatkan Mylia Focus Serum, Mylia Pore Invisible Primer, Mylia Treatment Foundation dan juga Mylia Lip Matte. Sekarang juga, okay, untuk dapatkan kulit yang sihat, semula jadi.